Y viene. No fai balea. Dia lari ya. Kan? Dia lari kan? Kasih lari dulu, kasih longgang dulu, lari. Oh, kok ketakan habis eh? Gulung ah. Ah, dekat lek. Gram benda ni pari. Ni pari. Hari ya ni. Ah, ni pari. Di depan ni. Ha, lek. Kat tengah itu tak boleh. Okey, gulung. Pelak ketakan sikit-sikit. Ketakan sikit-sikit. Kata Drake katakan. Pari ya. Pari ya. Ayah nama. Hello. Terpaksa beli rod besar. Kasih besar main lagi satu lah. Ada lah. Ketakkan sikit, Drek. Drek ketakkan sikit. Ada ke? Pari lagi ya? Dia ni apa pun nasib sana ni? Haa,